country. Selamat Hari Raya. And maaf, maaf Zahir and Batin. Maaf Zahir and Dan Batin. Selamat Adil Fitri. Au Murabak. Murtabak. Au something one, right? Mubarak. Oh, Mubarak. Hello. Yay, yay, yay. Akan dulu. Say out also. What? Say something also. Feel only like. Very abused. Murtabak. Murabak. Murabak. Oh, takut.
takut apa? Sakit. Bukan takut. Gemar, gemar. Yeah, got that on video. Oh, ada